TV KPM. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Apa khabar murid-murid sekalian? Ah, mudah-mudahan semuanya baik-baik belaka. Pastikan anda sentiasa menjaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan pastikan anda sentiasa mengenakan cecair pembasmi kuman. Alright. Kembali dalam Road to Success SPM 20 21. Hari ini kita dalam subjek Sains Sukan. Wow, mesti murid-murid kita seronok kan? Bila dengar saja sukan, semua celik mata. Ah, ha, Dan yang paling penting sekali, hari ini kita nak belajar satu topik yang cukup menarik. Ha, nak tahu topik apa? Selepas ini kita saksikan dan jom kita saksikan profil guru kita. kembali dalam Road to Success SPN 2021. Ah, hari ini kita ada seorang guru. ah, badannya pun sado. Pastinya kita dalam subjek sains sukan. Apa khabar cikgu? Khabar baik Aman. Baik cikgu. Terima kasih banyak. Dan Aman apa apa okey ya? Baik alhamdulillah cikgu. Jauh cikgu datang daripada Pening tu dia. Bawa tak pasal lah, saya cikgu. Uh, lupa uh, nak, bawa. nak bawa tapi puasa. Alamak, puasa cikgu. Okey, baik. Ah cikgu Rahi uh, berpengalaman 15 tahun ah, mengajar dalam bidang sains ni cikgu betul ke bidang sains sukan a ah, dalam sains sukan dan cikgu daripada uh, sekolah menengah kebangsaan mutiara apa cikgu impian. mutiara sekolah sukan impian sekolah uh, negeri sekolah sukan negeri pulau, pulau pinang, pinang. Yeah. wow wow pasti ramai atlet yang ada dekat sekolah tersebut <laughs> baik cikgu sebelum kita nak mula kelas kita pada hari ini ya apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu boleh dipersilakan cikgu Okey ha memang sesuai sangatlah kalau tengok so, dengan aa, rupa wajah cikgu dengan tubuh badan cikgu pastinya aa, layak <laughs> menjadi seorang guru sains sukan. Okey cikgu. Aa, bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman ni cikgu baru kita boleh buka pelitup muka kita cikgu. Okey. tapi murid-murid jangan buang mana terata. pastikan letak di dalam bekas yang kita sediakan agar tidak terkena jangkitan wabak COVID-19. Baik cikgu. Ah okay. bila kita sebut sains sukan ni murid-murid kita terus tak sabar nak belajar cikgu. go. Ha, tapi hari ini kita nak belajar berkaitan dengan apa cikgu? Hari ini kita nak belajar tentang sistem pertandingan, uh -huh. sistem liga dan kalah mati. Oh. Uh, tapi tapi saya nak fokus pada sistem liga, Aiman. Sistem liga. Uh, sistem liga ni apa banyak pelajar ataupun macam Aiman sendiri pernah dengar liga. Uh -huh. Tetapi Aiman mungkin tak sure liga apa yang ada. Betul cikgu. ciri-ciri dia, Aha. kelebihan dan kelemahan sistem liga. Aha. jadi pada hari ini cikgu di kesempatan masa yang ada ni cikgu hmm. nak cuba uraikan apa tu sistem liga, apakah kelebihan sistem liga, apakah kelemahan sistem tu dan banyak a uh, sukan mana yang banyak menggunakan sistem liga. Oh cikgu, ha. macam saya cikgu saya paling suka sekali liga bola sepak cikgu. Wow, macam cikgu sendiri, uh, bukan saja seorang guru cikgu. Cikgu merupakan seorang jurulatih cikgu ya? Betul, Aiman. Wow, pastinya uh, banyak pengalaman yang boleh cikgu kongsikan kan? Di Sekolah Sukan Negeri ini, kita ada beberapa jurulatih lah. Uh -huh. Jadi, saya fokus kepada jurulatih bola sepak. Oh. Ah. bola sepak untuk negeri Pulau Pinang lah. Yelah, sebab kadang-kadang kita dengar Liga Bola Sepak A, Liga Bola Sepak B, Liga Bola Sepak C. Dan hari ini, mungkin cikgu akan ceritakan bagaimana sistemnya, bagaimana kita nak menguruskan pertandingan tersebut. Yalah, mana tahu murid-murid kita satu hari nanti nak buat pertandingan bola sepak ke cikgu kan dia nak belajar tentang bagaimana menguruskan liga ini tapi sebelum tu cikgu ya kita apa kata kita berehat seketika cikgu tapi sebelum tu cikgu kita nak melihat pandangan murid-murid kita berkaitan dengan subjek kita pada hari ini cikgu boleh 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 okey jom kita saksikan ni di TV KPM saya memilih subjek sains suka sebagai subjek tambahan kerana saya sukan adalah penting untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat berdasarkan konsep-konsep yang diterap dapat membantu jurulatih dan pelatih dalam meningkatkan teknik-teknik dari aspek kesihatan dan jasmani. Kesemua aktiviti sukan memerlukan teori sains sukan untuk memperbaiki sekiranya berlaku kesilapan atau kesalahan semasa melakukan aktiviti. Apa yang saya faham tentang sains sukan ialah, sains sukan ini merupakan salah satu bidang khas yang melatih seseorang individu untuk menjadi lebih cergas dan cerdas dalam melakukan permainan ataupun aktiviti dalam sukan. Selain itu, sains sukan juga dapat membantu kita untuk lebih mengetahui tentang sistem organ, sistem saraf, sistem otot dan tenaga yang digunakan dalam melakukan aktiviti sukan. Sekian terima kasih. Apa yang saya tahu tentang sains sukan ini ialah sains sukan merupakan satu cabang dalam sains yang mengkaji respon manusia dalam aktiviti fizikal. Sasukan juga merupakan satu subjek tambahan yang diminati dan mudah difahami oleh ramai pelajar. Apabila tamat persekolahan, pelajar yang mengambil subjek Sasukan ini boleh menyambung pelajaran dalam bidang kejurulatihan dan mencapai kejayaan mereka dari bidang tersebut. Sekian terima kasih. Didik TV. KPM. Alright, itu pandangan murid-murid kita tentang subjek kita pada hari ini sains sukan. Cikgu, saya pernah uh, terdengar satu uh, nasihat daripada orang tua-tua kita, cikgu. Dia kata kalau belajar-belajar sungguh-sungguh, kalau main pun jangan main-main tapi main pun kena sungguh-sungguh, cikgu. Betul cikgu eh? Betul lah tu. Ah, Apa ha. pekerjaan kita pun dalam hidup kita ni, mm -hmm. kena sungguh-sungguh. Ah, <laughs> tapi masalah, cikgu, kita ni main pun main-main, belajar pun baik-baik, ah, cikgu. Itu masalah ah. tu yang tu nak bagi gagal dalam peperiksaan tu. Ah, ah, yang tu tak nak. Ah. Tapi biasa, cikgu, <laughs> Cik saya tengok orang-orang yang belajar sukan, cikgu, dia ni pindah. Pandai, cikgu. Ah. Saya setuju, Iman. Ah, Sebab ah. orang suka ni, minda dia cerdas. Minda oh. dia cer cerdas. Jadi, dia, dia cepat tangkap dalam nak mempelajari suatu eh uh, perkara. Uh -huh. Lepas tu saya setujulah kalau saya tanya Aiman masa uh -huh. Aiman study dulu pun yeah. last minute aku kalau nak seri exam <laughs> kalau nak exam mesti last minute. Cikgu jawab gitu orang cikgu. Uh, ini tapi orang tadi. Aiman, Aiman tetap cemerlang <laughs> sebab apa? Aiman pun orang sukan. Oh. Jadi cepat tangkap. Uh, otak tu cepat tangkap apabila kita belajar Aha. cepat masuk Yalah, itu cikgu. pasal bawa orang sukan. sebab kalau kita main bola je jadi striker kan kita kena fokus betul-betul cikgu kita nak jaringkan gol cikgu eh okey okay. jadi itu kelebihannya kalau kita bersukan ni uh, di samping kita ini cerdas minda kita dan badan kita pun sihat baik cikgu murid-murid okay. uh, kita masih berada di luar pintu kelas cikgu uh, <laughs> apa kata kita berehat seketika sebelum kita ajak mereka masuk bersama dengan kita mengikuti kelas kita pada hari ini dalam subjek sains sukan. Kita berhenti seketika kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Cikgu Rahi. Okey, Cikgu. Cikgu bukan se sekadar seorang guru, tapi merupakan seorang juru latih bola sepak, Cikgu. Ya, yeah, betul. Oh, wow. Da dan uh, Cikgu mengajar di Sekolah Sukan Pulau Pinang. Betul. Baik. Ah, Cikgu, uh, sebelum kita nak mulakan kelas, kita ada kad yang dikirimkan oleh murid-murid kita sempena kita tak lama lagi cikgu kita nak menyambut hari guru. Jadi kita ada kempen hashtag terima kasih cikgu. Dan di hadapan saya ni ada beberapa uh, kad yang uh, cukup menarik cikgu. Saya pilih satu boleh cikgu? Boleh. Okey, saya pilih satu. Baik. Ah, cuba tengok kad kita pada hari ini berbunga-bunga. Dia tulis kat sini cikgu, selamat Hari Guru 2021. Saya buka cikgu ya baik oh okey dalam dia ada ucapan cikgu nampak ada gambar murid berbaju hijau dan murid berbaju pink ha dia tulis dekat situ buat insan bergelar guru cikgu ustaz ustazah teacher sir biar penat berlari jangan penat memberi biar penat terduduk jangan penat membentuk biar penat bercakap jangan penat berharap. Guruku, ibuku. Hashtag terima kasih cikgu. Okey, cikgu. Ha, <coughs> ah, dan kita juga ada kad yang dihantar secara uh, di atas talian. Jom kita saksikan kad yang dikirimkan oleh murid kita. Ha, ah, Okey, cikgu. Dia tulis itu frontliner pendidikan negara. Ha, ah, cikgu pun frontliner juga kan? ah dia tulis dekat situ selamat hari guru better than a thousand day uh, diligent uh, study is one day with a a great teacher okey terima kasih kepada murid kita yang mengirimkan kad uh, e-card pada hari ini baik cikgu kalau terima kad macam ni cikgu uh, cikgu ada terasa uh, terharu tak cikgu Oh. Memang sangat terharu. Sangat terharu cikgu ya. Eh? Uh, gembira. Oh. Uh, semua tapi jangan-jangan nak tengok akad. Oh ya. Sekolah juga. menengah ni Aiman lah, dia jarang <laughs> uh, pelajar sekolah menengah dia better akan wish uh, WhatsApp uh -huh. ataupun dia cakap sendiri. Ataupun Atau dia bagi hadiah kasut dia bagi, bola uh, tu cikgu. Tak pernah dapat lagi lah. <laughs> tak pernah dapat lagi lah. Saya saja <laughs> sebut cikgu. Kau uh, ada murid, -murid kita yang uh, nak uh, bagi kat cikgu. Harap juga kan. Alhamdulillah. Kasut bola koyak ni. <laughs> dah koyak dah. Ah <laughs> ingat ha, ya, murid-murid yang menonton pada hari ini ah. Ha, Nanti bagi hadiah kasut bola kepada cikgu kita. Baik, cikgu. Murid kita dah bersedia dah aa, di luar kelas nak masuk bersama dengan kita ni. Apa kata kita jemput mereka masuk boleh, cikgu? Boleh. Okey, murid-murid kita aa, dah bersedia ke belum ni. Jom. Aa, kita bersama dengan murid-murid kita pada hari ini. Lambat sikit. Hai. Apa khabar semua? Khabar baik. Khabar baik. Alhamdulillah. Okey. Hmm, cikgu, saya nak berkenalan dengan mereka boleh, cikgu? Boleh, boleh. Okey, apa kata kita berkenalan seorang demi seorang bermula dengan Ainul. Silakan Ainul. Ha, tapi kena bagi tahu tahu main sukan apa. Ha, nama, sekolah mana dan main sukan apa? Assalamualaikum. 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 Saya Ainul Fatinah dari Sekolah STEM Padila. Okey. Saya main sukan olahraga. Wow. Ini lumba lari ke, lompat tinggi ke, lompat rendah ni? Ah <laughs> ha, lumba lari kau ya. Cego Ah, ok berani. seterusnya kita bersama dengan Nadia Najihah silakan Assalamualaikum saya Nadia Najihah dari Saidii okey main sukan Sukan apa tu? Sukan hoki. Hoki ah muka-muka comel main hoki ya. <laughs> seterusnya bersama dengan Hakim silakan Assalamualaikum salam sejahtera Mhm mm nama saya Muhammad Hakim Benjamin Saya Alright. bermain sukan olahraga Wow, okey sesuai lah nampak badannya pun sasa. Silakan Mokmin. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Mokmin bin Muhammad Saya pemain sukan bola sepak. Hmm, seterusnya Diana. Ah, buka mikrofon tu. Nampak uak-uak je tu. <laughs> Silakan. Ah, okey. Saya Nur Diana Zuleka binti Daniel Zaidi. Mm. Dan suka hoki. Aha. Sukan apa? Diana? Hoki. hoki juga. Oh, ni goalkeeper ke main uh, pertahanan ni? <laughs> Okey, okay. okay. yang terakhir sekali, silakan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nafan Suri Musri, nama Faizal. Saya dari suka olahraga. Mhm. Mm Oh, Okey, ah, nampaklah muka-muka atlet tu, cikgu kan? Ah, sebab apa? Berjemur tengah panas. Ah, semuanya nampak gelak-gelak, berkilat-kilat je semua cikgu ya? Atlet state semua ni. Ya? Yeah. Atlet yang mewakili negeri semua. Wow, ni ini semua yang mewakili negeri cikgu. Yeah, yeah betul. Wah, saya nak berikan tepukan, Tahniah kepada semua murid-murid sekalian. Ah, tapi dalam masa yang sama kita tetap ah. Ah, menjaga akademik kita cikgu ah, kan? Betul. Okey baik cikgu. Hari ini topik kita sangat menarik iaitu berkaitan dengan pengurusan dan pengelolaan pertandingan sukan. Seperti mana kalau kita lihat Liga Bola Sepaknya, Liga Badminton ke apa semua cikgu kan, dia perlu kepada pengurusan. Jadi cikgu tanpa melengahkan masa lagi cikgu, boleh kita mulakan kelas kita? Boleh, Haiman. Dipersilakan cikgu. Assalamualaikum. Assalam. Okey. <tuh> Baik. Uh, di akhir pembelajaran, Haiman, pelajar akan mengetahui mentakrifkan pengurusan dalam sukan, menerangkan jenis-jenis sistem pertandingan dalam sukan, menguraikan ciri-ciri variasi, kelebihan dan kelemahan mm -hmm. sistem liga dan akhir sekali merancang jadual pertandingan sistem liga. Uh, untuk standard pembelajaran 1.3.1 mentakrifkan pengurusan sukan saya tak teranglah mm -hmm. sebab ini rakan dah pernah terang sebelum ni. Okey cuma saya nak uh, maklumkan kat Iman Jenis-jenis sistem pertandingan dalam sukan ini ada sistem kalah mati mm -hmm. dan sistem liga. Tetapi hari ini fokus saya adalah kepada sistem liga. Dalam mm. sistem liga ni kita nak tengok ciri-ciri, variasi, kelebihan dan kelemahan. Akhir sekali pelajar dapat mengetahui bagaimana nak menyiapkan satu jadual perlawanan untuk sistem liga. Mm. Baik, itu sistem liga pada hari ini. Eh. Okay, yang pertama, pelajar kena tahu apa maksud sistem liga. Sistem pertandingan yang membenarkan seseorang peserta atau pasukan menghabiskan bilangan permainannya sebelum disingkirkan daripada permainan seterusnya. Pelajar, cikgu ada uh, highlightkan yang uh, warna merah tu, itu adalah kata kunci iaitu menghabiskan bilangan permainannya sebelum disingkirkan. Maksud di sini uh, contoh pasukan itu dia ada dalam grup A, kumpulan A ada empat pasukan. Dia awal-awal tu dia kalah ke, dia menang ke? dia tetap akan menghabiskan perlawanannya. Dia tidak baliklah. Kalau Aiman, kalau sistem kalah mati Aiman, kalah sekali baliklah. Kalah habis balik um, ya. baliklah. Baliklah. Okay. Mendongtika je kau. <laughs> Okey, yang kedua, sistem liga ini juga bermaksud membenarkan peserta atau pasukan berkumpul dalam satu atau lebih kumpulan dan akan bertanding dalam kumpulan masing-masing sebelum mm -hmm. meneruskan ke pusingan kalah mati. Keyword di sini ataupun kata kunci pasukan berkumpul. Akan bertanding dalam kumpulan masing-masing. Jadi sekiranya macam cikgu punya contoh tadi, uh, dia berada di kumpulan A, jadi dia akan bermain dalam kumpulan dia saja. Dia tidak akan mengirakan kumpulan B, C dan oh. seterusnya. Dia akan main dalam tu saja. Okey, ini definisi ini ingat yang warna merah tu je, eh. Oh, ha? isi penting dia tu. Isi penting ya. Okey, ciri-ciri sistem liga, kita tengok yang kala uh, hijau tu dulu. Setiap peserta atau pasukan bertanding sesama sendiri dalam kumpulan masing-masing. Cikgu suka ambil contoh yang awal tadi kalau dia group A dia akan main dalam group A saja. Mm -hmm. Itu mudahlah. Okay? Yang kedua, yang warna biru tu kedudukan dalam kumpulan adalah berdasarkan pengutanan mata. Jadi maksudnya pelajar di sini uh, mata diberikan berdasarkan menang berapa, seri berapa. Kalau kalah tak ada mata. Mhm. Mm Jadi kalau dia berada di atas sekali, macam mana dia boleh ada di atas sekali? Disebabkan pengutanan mata yang dia perolehi semasa dalam pelawanan-pelawanan yang dalam kumpulan dia tadi. Baik, uh, seterusnya yang warna purple tu bilangan perlawanan bergantung kepada penyertaan dalam kumpulan. Kalau empat pasukan, berapa perlawanan? Ah, ha, empat pasukan berapa, berapa perlawanan? Siapa Siapa Guys, berapa perlawanan? Kalau empat pasukan dalam grup A, berapa perlawanan? Okey, siapa nak cuba? Silakan. Ah. Ha. Berapa? Ah, ha, berapa perlawanan? Ah ha, siapa nak cuba silakan. Ah ha, ini pemain negeri semua ni. Ah ha, okey silakan siapa nak cuba. Ah ha, cuba salah tak apa Aha. cikgu akan betulkan. Dalam kalau dalam kalau empat pasukan Mhm. Uh -huh. Okey satu-satu pasukan tu akan bermain berapa perlawanan? Mudah saja. Ha, saya cubalah cikgu. Macam ha. tu. Ha, saya mewakili ketua kelas cikgu eh. Ha. <laughs> saya eh. cuba. Saya rasa cikgu tiga perlawanan cikgu. Tiga perlawanan. Betul cikgu. Ketua kelas kamu memang baguslah. Oh. kan. Baik, tiga <laughs> okay, pelawanan perlawanan saja. Okay. Jadi dia bergantung kalau lah enam pasukan jadi lima perlawanan. Tolak oh, satulah. Tolak okay. satu. Kalau sepuluh, sembilan. Okey. Mm -hmm. Pelajar ingat tu eh. Ha? Seterusnya perlawanan dengan pasukan lain telah diketahui awal. Jadi untuk liga ni Aiman, kita tahu perlawanan pertama, perlawanan kedua, ketiga dan seterusnya kita tahu kita akan bertemu dengan siapa. Mm -hmm. Kalau kalah mati aman, kita menang kita tunggu siapa lah kita akan jumpa selepas oh. ni kita tak tahu. Tak Jadi tahu. untuk sistem liga kita dah tahu mm -hmm. baik. Seterusnya pelajar, Okey, <coughs> Variasi sistem liga, variasi suka cikgu guna uh, atau dipanggil juga kepelebagaian sistem liga ataupun jenis-jenis sistem liga. Mm -hmm. Baik. Dia ada liga satu kumpulan di mana tiga hingga lima pasukan saja yang mengambil bahagian. Liga dua kumpulan iaitu enam hingga lapan pasukan. Liga tiga kumpulan sembilan hingga sebelas pasukan. Dan akhir sekali liga empat kumpulan dua belas hingga enam belas pasukan. Baik Aman. untuk pengetahuan Aiman, ini semua tiga hingga lima, enam hingga lapan, sembilan hingga sebelas, dua belas hingga enam belas dipraktikkan dalam pertandingan MSSM. Oh, Jadi MSSM. dalam MSSM dia tak lebih daripada 16. Biasanya hmm. macam itulah. Kita jangan ikutlah, kita jangan ikut World Cup. Oh. World Cup sampai group H banyak. Oh. Ha, jangan ikut yang tu. Kita ikut apa yang dipertandingkan di dalam peringkat sekolah iaitu oh. MSSM. Biasanya, cikgu satu grup uh, paling banyaklah cikgu. Berapa kumpulan? Paling banyak empat je man. Empat je cikgu. Empat saja. Okay. Kalau empat, uh, empat grup, empat kali empat, 16. Banyak oh. tu je. Negeri kita pun campur dengan wilayah lebih kurang 16 je. Ya. Ah. So ini diambil mengikut pertandingan MSSM. Uh -huh. Baik, seterusnya. Okey, di sini. Uh, perkara yang perlu pelajar tahu iaitu kiraan jumlah perlawanan. Uh, yang ini, pelajar take note benda ini sebab ada soalan AC, ada soalan adjektif, ada struktur berkenaan dengan kiraan jumlah perlawanan. Di sini ada format dia di situ. N uh, dalam kurungan N tolak 1 bahagi 2. N merujuk kepada bilangan pasukan ataupun peserta. Okey, di sini di awal ni cikgu nak uji dulu. Aha. Ha, cikgu nak uji pelajar lelaki dulu. dulu Hakim. Hakim okay. boleh ready Hakim ah? Ha? Okey. Terdapat 12 pasukan hmm. dengan mengambil bahagian. Penganjur menggunakan sistem liga satu pusingan. Berapakah jumlah perlawanan pada pusingan awal, Hakim? Okey, take time, kira sikit Hakim, banyak ni. Banyak angka ni. Eh. Kalkulator kena bawa. Ha? Ah. Jadi di antara bentuk soalan yang kita boleh jumpa dalam soalan peperiksaan yang ini, ini, di antara ni. Ini dia, di antara ni. Oh, dia konsum. ada matematik juga cikgu ada. ya. Ada. Jadi oh. pelajar saya suka ni Aiman, uh, dia mesti ada kalkulator. Mesti ada. ada kalkulator. Bukan bab ni saja. Macam, Macam apa dalam bab-bab lain pun ada juga pengiraan. Okey Hakim, mm -hmm. apa jawapan kamu? Jawapannya B 66. 66. Okey, jawapannya okay. betul lah tu. Baik kita oh. tengok Aiman, jangan okay. kira Aiman. Macam mana tu cikgu? Ha. Ah, oh. Jadi 6 uh, n tadi ni digantikan dengan 12. 12. Jadi 12 tolak 1 11. 11, 11 darat 12 132 bahagi 2 sama dengan 66. Oh, okay. uh, pelajar suka cikgu ingatkan di sini uh, kalau objektif okey je terus bulat jawapannya okey tetapi kalau soalan esei pelajar kena tulis jalan kira sebab oh. biasanya dua markah. Jalan kira ini uh, satu markah, jawapan dua markah. Okey. Mm -hmm. Seterusnya, kelebihan sistem liga. Pelajar, ini kena ingat. Okey, Aiman, dalam buku teks tu ada 8. Oh. Ada 8 uh, kelebihan tetapi saya uh, jadikan di 6. Okay, uh, supaya juga. pelajar mudah nak ingat. Mm -hmm. Yang pertama dapat memilih pemenang yang mutlak. Pemenang yang mutlak ni bermaksud pemenang yang sebenar ataupun dalam erti kata yang lain hebat, pemenang yang hebat. Mm -hmm. Okey, Aiman. Uh, liga Perdana Inggeris. Siapa tengah leading leadinglah ni. Oih, siapa tengah leading waktu ni? Oh, saya okay, tak pasti okay, juga. Oh, cakaplah yang ke? tengah leading lah ni betul lah man, Man City. Oh. Man City tengah leading, bulan 5 ni akan tutup liga. Aha. Mereka bermain 38 perlawanan timbal balik okay. dan akhirnya sehingga hampir bulan 5 ni Man City berada di atas sekali. Oh. Jadi, Man City insya Allah, akan menjuarai Liga Perdana Inggeris pada tahun ini hmm. dan dia dah tentu pemenang yang mutlak ataupun oh. pemenang yang sebenar sebab dia bertemu dengan semua pasukan mata dia di atas sekali. Ah itu maksud dapat memilih pemenang yang mutlak. Uh -huh. Tapi kalau kalah mati Aiman, uh -huh. kalau kalah mati dia akan dia belum tentu dia akan jumpa pasukan yang kuat. Mungkin oh. laluan dia mudah. Jadi dia tiba-tiba dia menang. Oh, tapi kalau liga dia kena jumpa semua. Tapi masalahnya cikgu, uh, kalau dia ni kira macam dah confirm menang cikgu, adakah dia tak payah lawan dah? Ah uh, maknanya it, itu dia, uh, dia itu terlampau. Tak tu. Iaitu, mata dia banyak itu etika sukan lah. Etika sukan dia kena habis sebab kan tadi juga. Sebab kita kan? tengok tadi, ya maksud dia tadi, dia akan bermain sehingga disingkirkan. Dia akan bermain sampai Aa, habis. Itu keyword Aa, dia juga. Keyword eh? dia tu. Okey, cantik juga. Okey, pasukan sidik tidak diletakkan dalam kumpulan yang sama. Sidik ni bermaksud pilihan. Pelajar ingat, ha? Sidik bermaksud pasukan pilihan. Sekiranya tahun lepas, Johan... Johan dan Naik Johan. Pada Aa. tahun ini, Aiman, dia, uh, pasukan ini tidak diletakkan Di, dalam diasingkan. kumpulan yang sama. Diasingkan. Oh. Itu maksud dia itu. Seterusnya dapat memberi kepuasan bermain. Dah tentu Aiman. Paling-paling kurang uh, kalau empat pasukan yang tiga kali dia akan bermain. Ah, kan? Dia kalah ke dia menang ke? Dia kalah semua pun dia tetap bermain tak juga tiga kali. kali. Kalau kalah mati, first game tiba-tiba kalah. Yang reserve tak sempat nak, nak main. Oh. <laughs> Kesian oh. Kan dia. Tapi Kesian kan dia cikgu. Datang jauh-jauh. Dapat memberi kepuasan bermain. <laughs> Okey, jadual perlawanan ini susun awal. Macam saya cakap tadi, perlawanan satu, dua, seterusnya kita tahu kita akan jumpa dengan siapa. Pasukan berpeluang memperbaiki prestasi contohnya Aiman pelajar kalau kalah di perlawanan pertama Aiman Aha. dia ada lagi perlawanan kedua ketiga dan seterusnya ada dia peluang dapat juga, eh? peluang memperbaiki prestasi dia tahu kesilapan dia kelemahan di perlawanan pertama tadi itu lebihnya hmm. apa sistem liga ni biasa macam tu cikgu awal-awal ni excited sikit ha, lambat panas lambat panas ha. dapat memaksimumkan penggunaan gelanggang dengan berkesan hmm. jadi kalau pertandingan bola sepak Aiman cakap tadi Aiman main universiti pada tahun tu UIA menjadi tuan rumah. Aha. Jadi berapa banyak gelanggang yang UIA akan pakai? Semua dia akan pakai. Oh. Secara berkesan maksimum. Uh, okey. Baik, uh, saya nak tanya lagi uh, saya saya nak respon daripada pelajar. Mungkin ada satu lagi kelebihan yang pelajar boleh cakap dekat saya? Tolong angkat tangan siapa yang nak bagi? Uh -huh. Apa kelebihan. lagi kelebihannya? Okey, silakan. Okey, Dina. Format mudah difahami. Format mudah difahami. Uh -huh. Okey, uh, ada lagi Dina? Itu ya. Okey, okey. Okey. Okeylah tu. Dia dapat bagi satu jawapan. Format dia difahami mudah dia dia difahami, juga. senang aja. Hmm. Menang tiga mata dia tak susah. Okey. Seterusnya, bila ada kelebihan Aiman, akan ada kelemahan. Pro oh. and contra. Apa kelemahan tu? Kelemahan tak banyak, ada empat aja. Yang pertama, kos pengurusan pertandingan yang tinggi. Dah tentulah hmm. Aiman. Kalau liga, kalau MSSM lebih kurang seminggu banyak duitlah belanja banyak oh. uang nak kena ada penganjur nak kena cari duit Betul. dana dan sebagainya sebab banyak perlawanan tempoh masa pun panjang banyak. panjang memerlukan masa yang panjang untuk menguruskan pertandingan ini saya suka ambil MSSM paling kurang seminggu oh. bila bila masa panjang aiman hari pertama okey next day penganjur akan aduh okey ke esok ni takut hujan lah. Oh. so dia akan berdebar-debar nak tunggu next day and the next day dia akan takut apa akan Betul. jadi apa akan berlaku itu yang risiko itu aiman mm -hmm. Seterusnya memerlukan banyak gelanggang jika jumlah pasukan banyak. Bila oh. pasukan banyak, jadi nak kena uh, penganjur nak kena konteks nak cari gelanggang, okay. nak sediakan gelanggang yang kualiti, susah juga tu. Mm -hmm. Dan akhir sekali melibatkan jawatan kuasa, urustia dan pegawai yang ramai. Ini boleh berkait dengan ini juga. Yang pertama, bila dah ramai, Hmm. Kos, tinggi. tinggi. lah cikgu. Ha, lepas itu menjadi kesukaran kepada penganjur. Bukan senang Aiman. Dia nak kontak pengadil-pengadil yang bertahuliah. Hmm. nak kontak urustia-urustia. Bukan senang lah. Oh. Kalau yang melibatkan masa seminggu ni Komitmen urustia jawatan kuasa untuk menguruskan hmm. uh, dalam hal kepegawaian ini sangat sukar. Jadi ini adalah kelemahan uh, sistem Liga. Pelajar ada lagi tak satu kelemahan sistem Liga? Hmm. Yang Sampai boleh kan? kamu share dengan uh, kelas pada hari ini? Fansuri macam nak jawab itu? Try. Apa kelemahan lagi? Siapa pun tak apa, boleh jawab? Boleh respon? Okey. Ada lagi tak kelemahan? Ha. Ada dalam lagi sistem tak? Sistem liga ini. Mhm. Okey, Ainul. Banyak permainan yang mungkin berat sebelah. Ah. Oh, ada juga okay. itu? Betul. Terima kasih Ainul. Banyak. Banyak Uh, perlawanan yang akan jadi berat sebelah. Contoh Aiman. Aha. Bila di akhir perlawanan, Tim yang lagi satu tu dia dah kalah dah. Aha. Apa dia buat? Aiman rasa apa? Dia dah kalah dah, Aha. Tim tu tu kawan dia, Tim lagi satu tu kawan dia. Apa dia, dia boleh dia buat? Dia akan bantulah cikgu. Dia akan kau timlah. Oh dia akan kau tim. Kan akulah Aha. ni aku tak layak dah. Kan aku dah tak layak, aku tak nak kawan ni ha, Tim lagi satu pergi, Aha. mungkin dia marah ke. Aku bagi so, aku mata. bagi tengah ha, menang ha. Ah. Ha, jadi itu yang berat sebelah tu. Ha, oh. ya, yang tu sistem biga ni itu yang hmm. dia punya lah. Hmm. Ha. Tu, terima kasih, Ainul. Jadi, ha. saya ada poin nak cerita kat uh, kamu punya ketua kelas hari ini. Hmm. Apa maksud berat sebelah tadi tu? Okey, cikgu. Maknanya okay. dalam sistem liga ni, cikgu, dia ada kelebihan dan kelemahan dia. Tapi Mesti yang ada. paling seronok sekali, satu poin yang cikgu sebut tadi, kita puas main, cikgu. Walaupun kita pergi jauh-jauh, at least dapat juga lah tiga game, cikgu. Dapatlah main. Uh, terutamanya, Aiman, apabila last game, kata kalau tim tu kena belasah saja. Kena belasah saja. Lepas tu main last game ni, uh -huh. apabila last game coach pun nak try lah player yang jangan-jangan bermain ni, uh -huh. kan bagilah main dah tahu dah, <laughs> tim aku kan kalah, ha, aku bawa sajanya player ni, bagilah main <laughs> tahu main. dah kalah, okay. <laughs> itu dia punya kelebihan tu. Okey cikgu, selepas ni kita nak cerita pasal apa cikgu? Okey, selepas uh -huh. ni Aiman, uh -huh. tadi kita dah belajar dah tentang variasi sistem liga, okay. sekarang ni kita akan ke lebih detail tentang. liga satu kumpulan, apa apa dia punya point, okay. apa dia punya kehendak Okey cikgu, tapi kita simpan boleh cikgu? Boleh, boleh. Kita boleh. bincang selepas ini. Murid-murid jangan ke mana-mana. Ha, ini nak jadi coach macam cikgu ni kita kena belajar lah benda ini kan. <laughs> kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Alright kembali dalam Road to success SPM 2021. Tadi cikgu sebut uh, Manchester City cikgu. Yeah, uh, yang leading untuk liga cikgu eh. <laughs> uh, tapi cikgu belum tentu lagi. Uh, cikgu rasa agak-agak dia boleh dia boleh jadi juara tak cikgu? Saya rasa dia boleh jadi juara Aha. sebab dia tinggalkan pasukan Man U yang berada di tempat kedua tu dengan uh, uh, berbelas-belas mata. Uh, kalau cikgu cikgu sokong uh, tim mana cikgu? saya ni lebih ke man United. Oh. tapi taklah fanatik sangat ah uh, tapi saya tetap setia dengan arsenal, cikgu, eh? Oh, ya, <laughs> kan? arsenal okay, juga. eh okey tak apa tapi kadang-kadang kita uh, pelik juga cikgu macam mana mereka menyusun liga tu mungkin uh, dalam uh, slide seterusnya ni dapat uh, merungkai persoalan tu cikgu okey okey aman okay, saya akan silakan. tegang satu-satulah macam mana hmm. kita nak uruskan liga tu ya. okey pelajar yang pertama tadi cikgu ada uh, maklum kepada kamu empat jenis variasi sistem liga kita tengok satu persatu liga satu kumpulan iaitu melibatkan tiga hingga lima pasukan susunan jadual perlawanan okay contoh cikgu bagi di situ empat pasukan yang mengambil bahagian pasukan tersebut adalah A B C dan D baik ini uh, Aiman uh -huh. yang ini cikgu letak ni ada color kuning color merah ni ini adalah rangka jadual okey uh, A bertemu dengan B, D bertemu dengan C. Baik, pelajar tengok. ah, Cikgu uh, uh, gunakan arah jam. A, B, C, D. Ah. Ah, uh, perlawanan pertama, perlawanan kedua. Selepas itu, cikgu letak uh, D, D akan bergerak ke B, B akan turun ke C, C akan turun ke D. A yang cikgu letak merah ni bermaksud dia turun di bawah, dia akan stay di situ. Jadi, ini adalah untuk memudahkan pelajar dalam nak merangka jadual supaya dia tidak uh, ter, terkeliru. Juga, eh? Ha dia mudah. Ah. Uh, mungkin dia akan ingat, "Ish, yang ni lawan dengan lagi ya. Oh, B lawan lagi dengan C. C lawan lagi. Ha, yang ni tak apa la Aiman sebab empat pasukan je. Oh. Tapi kalau melibatkan 6 7 pasukan, oh. uh, dia mula keliru. Oh. Dia nak guna otak dia sendiri payah. So ini adalah kaedah, tips daripada cikgu untuk uh, susunan jadual perlawanan. Okey, cikgu terang sekali lagi. A dia akan stay, dia tak bergerak ke mana. Yang akan pindah ni ini, ini saja. dia akan di bawah A dia akan naik atas. Lepas tu akan turun. B, dia akan turun ke B, B akan pergi ke C. Okey, selepas rangka jadual yang dah siap, uh -huh. pelajar dikehendaki untuk menulis jadual perlawanan bersama dengan nombor perlawanan. Oh. Ini satu hingga enam ni adalah nombor perlawanan. Nombor perlawanan? Okey, nombor perlawanan A lawan B, D lawan C dan seterusnya B lawan D. Uh, semua ada 6 pasukan. Di sini cikgu letak betul ke 6 pasukan ni? Cara kita nak semak adalah menggunakan kiraan jumlah perlawanan yang cikgu ajar di awal slide tadi tu. Okey. 4 4 ni adalah enam tadi ni lah uh, sorry, 4 pasukan tadi ni. 4 pasukan empat tolak 1 3 3 darab 4 12, 12 bagi 2 6 perlawanan. Sama. Oh. Okey? Sama juga. Okey, seterusnya sistem liga 2 pusingan pasukan atau peserta akan bertanding dengan lawan yang sama sebanyak dua kali. Uh -huh. Ini timbal balik Aman. Inilah timbal maksud balik. timbal balik. Liga Malaysia kita sekarang mhm uh -huh. uh, EPL tadi kita bincang uh -huh. tentang EPL ada home away, dia uh -huh. akan lawan dua kali. Baik. Uh, contoh di bawah adalah kejohanan bola sepak Asia Tenggara yang melibatkan pasukan Malaysia, Singapura, Thailand dan Vietnam. Okey, kita tak kita tak perlu tengok semua untuk satu saja. Pusingan satu untuk perlawanan pertama pasukan yang bertanding Malaysia bertemu dengan Singapura. Mhm. Uh Belajar? -huh. Okey. Bagi pusingan kedua Singapura bertemu Malaysia. Okey. Jadi a uh, Mukmin, a uh, Mukmin a uh, daripada sukan bola sepak Mukmin. Aha. Uh -huh. Kenapa Malaysia ni uh, di disebut di awal di awal uh, ayat tu? Bukan Singapura apa maksud di awal tu? Sebab dia lawan di tempat sendiri je ko. Ah, okey. Dia lawan di tempat sendiri. Betul je Ah, okey. Yang paling tepat Mumin, kita panggil dia pasukan home. Oh, pasukan, pasukan oh. home. Singapura adalah away. Apabila oh. datang ke pusingan kedua, Singapura pula home, Malaysia pula away. Apa maksud home dan away ini? Mm -hmm. Tadi Mukmin cakap home bermain di tempat sendiri. Oh, okey. Okey. Uh, Singapura atau lah. Malaysia main di Bukit Jalil lah. Malaysia main di Bukit Jalil pergi ke Singapura mungkin bermain di Stadium Nasional Singapura. Hmm. Tetapi kalau lah semua tu uh, uh, pertandingan itu berlangsung di Malaysia saja. Apa gunanya home dan away ni? Kalau hmm. dia home pasukan home lah layak untuk memilih uh, warna jersey yang dia kehendaki. Oh. Jadi dia ada prioriti. Dia ada keutamaan, kelebihan untuk dia nak pilih jersey apa yang dia nak. Ha, itu maksud home dan away. Baik. Okey, Liga 2 pusingan. Baik, ha, uh, ini Aiman. Mahal cikgu. Ini pengalaman cikgu mengajar apabila tajuk macam ni yang menjadi masalah adalah pelajar perempuan. Oh. Mereka tak biasa dengan PMSKJB dan oh. dia tak biasa benda tu dalam bola dalam bola jaring tak ada dalam olahraga. tetapi pelajar lelaki dia biasa. Dia tengok oh. Liga Malaysia, dia tengok Liga EPL, dia dia sinonim dengan perlawanan, menang, seri, kalah, jaringan, bolos. Jadi dia dah biasa dengan perkataan-perkataan uh, ni. Okey, pelajar-pelajar perempuan untuk utamanya ingat. P itu perlawanan, M itu menang, S itu seri, K kalah, J jaringan, B bolos. Kalau menang, tiga mata, standard. Okey, kalau seri satu mata, kalah-kalah, tak ada mata lah. Mm -hmm. Okey, ha, uh, di sini cikgu nak uh, bagi satu latihan pengukuhan kepada pelajar. Okey. Uh, jadual satu menunjukkan carta kedudukan bagi kejuanan bola sepak MSSM bawah 18 tahun. Ada empat Uh, negeri dekat situ Perak, Kedah, Melaka dan Johor. Okey dia slide tu okey baik. Ah uh, cikgu nak tanya Mukmin dah dulu, Mukmin. Ada kotak kosong di sini ni. Ada tambah, ada tolak ataupun ada positif, ada negatif. Ini adalah perbezaan jaringan ataupun oh. kita panggil beza gol. Beza gol. Okey Mukmin. Tolong ya. terangkan beza gol Perak, Kedah, Melaka dan Johor. Perak 4. Uh, Okey. Kedah negatif 6. Okey. Melaka 5. Okey. Johor negatif 3. Okey, kita tengok. 4 negatif 5 negatif 3. Betul, Pak Min? Bola sepak orang bola sepak dia senang kan? Oh, senang. Maknanya uh. cikgu jaringan uh, tolak dengan bola cikgu. Ya, uh, itu oh. maksudnya positif positif negatif ni beza uh -huh. gol. Okey, Fansuri pula. Berapa mata setiap pasukan ni Fansuri? Hmm, pasukan Perak tujuh mata. Okey. Uh, pasukan Kedah satu mata. Okey. Uh, Melaka Melaka tujuh mata. Okey. Johor satu mata. Okey, kita tengok. So, Fansuri punya jawapan betul. Baik. Okey, cikgu nak uji pelajar. Mm uh -huh. uh, Yang ini cikgu nak tanya kepada Diana. Nyatakan sistem pertandingan yang menggunakan carta kedudukan seperti jadual satu, Diana. Liga satu kumpulan. Liga satu kumpulan. Betul, Diana. Okey, kita skip ke soalan C. Pasukan manakah yang mendapat tempat kedua dalam pertandingan ini? Perak, Diana. Perak. Okey, untuk uh, untuk B tadi uh, Aiman hmm. kita dah jawab dah sini. Okey, cikgu. Okey, kita dah tahu ni tempat kedua. Baik pelajar, hmm. keseluruhan pelajar tolong jawab kat cikgu siapa yang johan ni? Ah, sebenarnya mantanya di. samalah cikgu. Ha. Semua sekali. Melaka. Melaka cikgu, Laka. Melaka. Melaka. Oh. Cikgu, ah. kenapa Melaka menjadi johan cikgu? Okey, kita tanya pelajar. Okay, kenapa boleh. Melaka menjadi johanlah? Ha? Sebab, Sebab, perbezaan jaringan gol. Perbezaan ah jaringan gol. Perbezaan jaringan gol lebih besar daripada besar, Perak. Lebih besar daripada oh. Perak. Oh. Ah okey, baik. Maknanya bila baik. berlaku uh, mata yang sama, mata yang akan... sama kita akan tengok beza gol. Beza gol. Mula-mula kita tengok mata uh -huh. lah. Kalau mata pun sama, kita akan tengok perbezaan jaringan. Oh. Okey, Aiman Sebab tak tanya kita... kalau beza gol pun sama macam mana? Oh, gol pun sama cikgu ha, masa kalau dia, beza gol pun sama kita akan tengok rekod pertemuan kalau A dengan B tu uh -huh. mata sama beza gol sama kita tengok A lawan B siapa yang menang oh rekod perlawanan ha, rekod, rekod perlawanan di antara dua pasukan tadi kalau A menang dengan B ni guna makna lah A yang mana A yang akan uh, nombor satulah oh, okey okay. Okay. seterusnya pelajar liga dua kumpulan iaitu melibatkan enam hingga lapan pasukan uh -huh. Johan dan tempat keempat dalam pertandingan tahun lalu akan ditempatkan dalam kumpulan A dan naik Johan serta tempat ketiga ditempatkan dalam kumpulan B. Okey, liga 6 hingga 8 pasukan dipisahkan dengan grup A dan grup B. Johan dan naik Johan tahun lepas, saya man ha, tahun lepas punya edisi mm -hmm. datang pada tahun ni dia tidak akan diletakkan di, di uh, grup yang sama. Okey, nombor satu Johan letak sini, naik Johan letak sini. Tempat ketiga dia akan letak di B. Oh. ...tempat keempat dia akan letak di A dan seterusnya yang ini undi. Oh, okay okay. Setelah berlangsungnya perlawanan dalam kumpulan ini... ...Johan dan naik Johan kumpulan akan terus ke pusingan kedua... ...di mana separuh akhir inilah kita panggil pusingan kalah mati. Mm. Pusingan kalah mati ini, Johan A akan bertemu dengan naik Johan kumpulan B. Mm -hmm. Dia cross. Johan A akan bertemu dengan naik Johan kumpulan B. Johan B akan bertemu dengan naik Johan kumpulan A. Mm -hmm. Jadi... Perlawanan ini akan mereka akan lawan siapa yang menang akan ke final. Tetapi pasukan yang kalah tadi ni Ahmad, dia akan ke tempat ketiga dan keempat. Oh, Di ha, okay. semi final terus. Okey. Baik, seterusnya liga tiga kumpulan. Pusingan pertama 9 hingga 11 pasukan. Johan, Naib Johan dan tempat ketiga dalam pertandingan tahun lalu akan ditempatkan dalam kumpulan seperti berikut. Okey, yang ini untuk 9 hingga 11 pasukan pelajar. Johan, Naib Johan dan tempat ketiga akan diasingkan dalam kumpulan berasingan. Uh -huh. Ini yang tahu punya. Baik. Johan dan Johan setiap kumpulan akan ditempatkan ke dalam kumpulan X dan Y dengan mengadakan undian. Undian akan dibuat secara uh, selepas saja tamat pusingan pertama. Dari Johan kumpulan, dari tiga Johan kumpulan satu akan ditempatkan dalam kumpulan X dan dua ditempatkan dalam kumpulan Y. Baik. Nak Johan akan setiap kumpulan akan ditempatkan di kumpulan lain dari Johan kumpulannya. Mm -hmm. Baik, kita tengok sini lebih clear, Eman. Oh, macam tiga tadi grup tak faham tadi. juga, Cikgu. Eh? Okey, bila tiga grup tadi, Eman, mm -hmm. kita akan ambil setiap johan. Mm -hmm. Akan letak di johan sini. Okey, Cikgu. Okey, johan A, johan C. Maksudnya di sini, Eman, satu johan di X dan dua johan letak di kumpulan Y. Mm -hmm. Naib johan letak di Uh, dua di sini satu di sini sebenarnya untuk pengetahuan aiman dan pelajar uh, untuk meletakkan uh, Johan tak semestinya mesti berada dua di y kadang-kadang oh. boleh berlaku juga dua Johan berada di uh, b eh uh, sorry hmm, berada x. di kumpulan x ini berdasarkan undian walau bagaimanapun pelajar uh, mesti ada wakil setiap kumpulan a b c mesti ada dalam kumpulan x dan kumpulan y Okey, lepas tu Aiman, bagaimana nak menentukan final? Setiap Johan kumpulan, contohnya pelajar, Johan B adalah kumpulan X, dia Johan. Tim ni Johan kumpulan Y. So mereka terus akan final. Akan terus final. Naib Johan kumpulan X dan naib Johan kumpulan Y akan 3 dan 4. 3 dan 4. Uh -huh. Itu. Baik. Seterusnya Liga 4 kumpulan. 4 kumpulan. Okey. Johan, naib Johan tempat ketiga dan keempat dalam pertandingan tahun lalu akan di tempat dalam kumpulan seperti berikut. Jadi Johan, naib Johan ketiga dan keempat. Mm -hmm. Aiman, kalahlah tahun lepas. Tak ada tak ada edisi, tak ada Aha. kejohanan. Macam mana nak buat? Pasanya, cikgu, kita undi semualah cikgu ya. Pandai nak murid oh. seorang ni. Ya? Kita akan undi semua. Aha. Kita akan undi fair and square. Oh, Okey, cikgu. Untuk sekarang ni kalau ada pertandingan tahun lepas, mm -hmm. tempat pertama hingga tempat keempat akan diasingkan. Okey. Okey. Lepas tu mereka akan bermuilah dalam kumpulan ni. Jadi tiga perlawanan, seorang tiga perlawanan. Kita akan cari Johan naik Johan, Johan naik Johan, Johan naik Johan. Johan naik Johan akan layak ke pertandingan seterusnya iaitu pusingan kedua, uh -huh. suku akhir. Suku akhir ni pula Aiman, Johan tadi ni dia dia tidak bertemu bertemu dengan Johan kumpulan lain dah. Oh. Maksudnya contoh A Johan Johan kumpulan A. Mhm. Uh -huh. C, okey pelajar tengok A, tengok C, tengok E dan tengok G. Di sinilah kita letak johan-johan setiap kumpulan. Ah. Jadi untuk suku akhir, johan-johan setiap kumpulan akan bertemu dengan naib johan. Oh, ah. johan tak bertemu johan. Johan tak bertemu dengan johan ah. untuk suku akhir. Tapi okay. mungkin boleh bertemu di separuh akhir, separuh akhir. dan di akhir. Okey. Uh, baik. Setunya, okey, Ainul. Dalam pertandingan bola tampar MSSM terdapat tujuh pasukan mengambil bahagian. Nyatakan sistem pertandingan yang sesuai digunakan pada hmm. pusingan pertama dan kedua, Ainul. Dua, dua kumpulan okey dengan kedua kalau mati so a betul anu eh, no? oh dua kumpulan je guru sebab okay. dia tujuh pasukan sahaja ha dia 6 hingga 8 mm -hmm. okey seterusnya okey ini soalan terakhir daripada cikgu pelajar ini soalan esei nadia ready nadia Maklumat berikut adalah berkaitan satu pertandingan bola sepak 7 sebelah, tarikh 9 29 Mac, bilangan pencedaan 8 pasukan, 8 pasukan tak banyak Iman. Mhm. Uh -huh. Lepas tu masa satu hari, bilangan gelanggang 2 buah bermaksud dia lebih daripada satu, maksudnya gelanggang dia banyak. Uh -huh. Baik, berdasarkan maklumat di atas nyatakan sistem pertandingan yang sesuai digunakan dalam pertandingan ini, Nadia. Sistem liga 20 Okey, jumlah pelawanan keseluruhan pusingan awal. Okey Nadia, dia letak sini satu markah Nadia, tak perlu jalan kira. Terus dengan jawapan 12 pelawanan. Okey, kita skip soalan B dulu ah. Ha. Kita ke kita see Nadia, senaraikan dua kelebihan menggunakan sistem pertandingan yang dinyatakan di A. Yang pertama, dapat memilih pemenang yang mutlak. Okey. Dan kedua, jadual pelawannya sudah disusun awal. Okey cikgu nak tanya Mukmin, Mukmin bagi satu kelebihan Mukmin untuk sistem liga ni. Uh, uh, format mudah difahami. Format mudah difahami. Okey baik. Kita tengok jawapan cikgu man. Dia tadi cikgu dah bagi banyak kelebihan Aha. ni. kita tengoklah. Sebenarnya apa yang Mukmin bagi, apa yang Nadia bagi tu betul belaka. Okey. Oh, okay. okay. Baik, kita patah balik pelajar. Ah uh -huh. yang ni penting ni. Soalan B, dengan menggunakan maklumat di atas, bina satu jadual pertandingan yang sesuai. 6 markah, Iman. Banyak oh, ni. Banyak pelajar juga. kena skor. Baik, untuk mendapat 6 markah, pelajar kena yang pertama kena tentukan pembahagian kumpulan. Lepas tu kiraan jumlah perlawanan, rangka jadual dan jadual perlawanan. Okey, bagaimana kita nak tentukan tu? Baik, kita tengok. Cikgu bagi guideline kepada kamu bagaimana kamu nak menyiapkan satu jadual. Yang pertama, kamu kena tentukan pasukan yang bertanding. Okey, kamu kena buat tadi 8 pasukan buat dua grup A dan B. Okey, ada setengah soalan tu dia letak dah uh, apa negeri-negeri. Tapi kalau dia tak letak kamu kita reka lah kelab ke negara ke. Yang penting dua kumpulan. Empat belas sini, empat empat dapat A, empat kumpulan B. Dapatlah satu markah. Lepas tu pelajar, apa lagi pelajar kena ada iaitu susun jadual perlawanan. Okey, cikgu dah terang dah tadi ni. Iaitu guna uh, rangka jadual tadi ni, pusing ikut arah jam. Okey. So ini rangka jadual dan pelajar, dalam untuk mendapat 6 markah ni juga pelajar, pelajar mesti ada kiraan jumlah perlawanan. N N dolar 1 bahagi 2. Okey, cuma sini cikgu darab 2. Kenapa darab 2? Aiman rasa kenapa darab 2? Oi, oh, sebab apa darab 2? Sebab mungkin dua kumpulan cikgu. Ha, ish. Oh. Aiman kalau jadi student saya Aiman, <laughs> saya akan target Aiman A+. Alhamdulillah cikgu. <laughs> Okey, pelajar. Okay. dua uh, darab 2 sini sebab dua kumpulan ini baru kita buat ni untuk satu kumpulan saja empat uh -huh. pasukan tetapi ada dua kita akan darab dengan dua. Baik. Setelah pelajar tentukan uh, pasukan mana bertanding, dah buat dah kiraan perlawanan, kiraan jumlah perlawanan dan susun ataupun rangka jadual akhir sekali sebelum pelajar untuk dapatkan lengkapkan markah tu, pelajar uh -huh. mesti membuat jadual perlawanan bersama dengan nombor perlawanan. Uh -huh. Okey, nombor perlawanan satu, Johor lawan Melaka contoh kumpulan A. Baik. Ada, ada soalan Aiman yang dia minta setakat pusingan awal. Oh, jadi, pusingan awal dia pusingan awal saja. Jadi, pelajar akan uh, nombor perlawanan 1 hingga 12 sajalah. Mm -hmm. Okey. Tetapi, kalau uh, soalan dia minta hingga ke pertandingan akhir dan tempat ketiga keempat. Jadi, pelajar mesti buat uh, sampai nombor 16. Oh. Iaitu, uh, separuh akhir pertama, separuh akhir kedua, tempat ketiga keempat dan final. Kalau dia uh. buat macam macam yang cikgu buat tadi tu boleh ke uh, seperti rajah uh, dua lawan dua lepas kemudian uh, siapa yang menang bertemu dengan uh, pemenang seterusnya tu seperti gambar rajah yang sebelum tu cikgu Yang mana uh, yang a uh, yang ni cikgu guna jadual cikgu kan ha ini uh, ini jadual aja okey cikgu okay, baik ini uh, cikgu uh, mungkin kalau kita lihat uh, tak semudah yang kita lah dalam kita nak menyusun perlawanan ni cikgu kan dalam pengalaman cikgu lebih daripada 15 tahun cikgu, ya mungkin apa lagi persiapan... yang perlu kita ada selain daripada kita menyiapkan jadual ini apa lagi persiapan yang perlu kita ada sebagai seorang yang menguruskan perlawanan liga ni cikgu okey perlawanan liga seseorang penganjur itulah sebenarnya mm -hmm. penganjur ataupun kita yang menguruskan kita kena tengok kewanganlah Mm -hmm. kewangan kita ni okey tak okey mm -hmm. kalau duit tak banyak Aiman no money no talk buat sistem kalah mati kalah balik <laughs> kalah balik senang cerita oh. tetapi kalau wang uh, banyak bajet okey uh, dia boleh sewa gelanggang yang banyak mm -hmm. dia boleh uh, hayat ataupun bayar kepada pengadil-pengadil dia bolehkan jalan sistem liga jadi tim yang bayar yuran puas hati dapat mm -hmm. bermain banyak kali so apa cikgu nak cakap di sini wang Mm -hmm. Uang adalah segala-galanya mm -hmm. <laughs> untuk menentukan sistem pertandingan dan juga satu lagi masa. Mm -hmm. Kalau ada masa yang banyak, dua hari, tiga hari boleh. Kalau satu hari saja, jangan mimpi untuk buat liga. Okay. Ha, kecuali pasukan tu sikit. lah. Okey dah mm -hmm. kan. Dan persiapan pun persiapan yang uh, agak lama. Ha, cikgu. Persi persiapan ya? yang agak lama. Mm -hmm. ha, dia mesti ada perancangan yang rapi, ada pelan yeah. tindakan sebelum, semasa dan selepas pertandingan. Apa yang akan berlaku, itu mesti kena ada. Kalau tidak, kita akan jadi tak tahu orang kata apa. Mm uh -huh. Jadi macam... Uh, Yelah, kelang lah. Kelang, ha, kelang kabut, kelang Tak lah. tersusun lah orang tak kata tersusun. kan. Tak ha. okay. tersusun. Macam ni, Aiman. Ya, kalau, uh -huh. kalau kita tak ada ilmu, Aiman, Aha. Uh -huh. kita akan susun ikut, ikut suka kita ni. Ikut suka kita, ya. Kan? Ha. Tengok, ha. yang ni kat Johor lawan Melaka. So, Johor dia akan perlawanan kelima baru dia balik. Oh. Ha. Jadi, dia ada masa rehat yang agak panjang. Okay. Sebab apa? Sebab kita menggunakan sistem yang betul untuk hmm. menguruskan jadual perlawanan. Okey, cikgu. Agak-agak okay. bila kita nak main bola sama-sama, cikgu? Lepas raya ni Eman, ya, membawa tim tim yang paling kuat datang ke Pulau Pinang. Oh gitu je. Ha, datang cikgu. sekolah suka Pulau Pinang, kita buat friendly Eman. Ya, saya ajak abang-abang ni lah. Abang-abang cameraman -abang ha? kita apa semua, kita main bola kat sana cikgu. Ha, boleh cikgu? Ajak abang. Saya ajak abang-abang, saya kena bawa saya kena bawa geng, bawa geng-geng cikgu lah. Tapi cikgu jangan ha. buat tuan ni, Mukmin, uh, Fansuri ni kalah lah saya cikgu. Uh, ha. Mereka ni kuat-kuat semua. jadi pengadil okey lah. Okey cikgu, terima okay. kasih kepada cikgu Rahi dan murid-murid semua sporting pada hari ini. Apa kata beri lambayan kasih sayang anda kepada kita semua. Okey, terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Kita dah berada di akhir siaran dan kita akan bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya Azmi bin Osman, waris kepada Nur Shahzani binti Azmi yang akan menduduki peresan SPM 2021. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada beliau. Semoga beliau dapat meraih seberapa banyak A e dalam peperiksaan, terutamanya dalam mata pelajaran Sains Sukan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. nama saya Muhammad Yasin bin Aziz. Hmm. Anak saya pelajar Muhammad Ali Fashrak bin Muhammad Yasin. Dia seorang pelajar di sekolah sukan negeri Kuala Kinang iaitu SMK Mutiara Impian. Dia akan menduduki peperiksaan SPM bagi dia untuk tahun ini. Saya berharap dia boleh mendapatkan keputusan yang cemerlang terutama dalam bidang sains sukan kena mata pelajaran salah satu mata pelajaran yang amat diminati. So doa dan harapan saya semoga dia boleh berjaya.